Terima kasih, Puma. Dari negeri di bawah payu meninjau persiapan Angkatan Pertahanan Awam hadapi monsun timur laut. Perinciannya langsung bersama Konstantin Pahlawan di Kota Kinabalu. Baik Nurul, Angkatan Pertahanan Awam APM Sabah bersiap sedia dengan menubuhkan pasukan tindak balas kecemasan pertahanan awam CDERT hadapi monsun timur laut di negeri ini. Penubuhan itu membabitkan 5 pasukan meliputi 15 daerah tumpuan berisiko tinggi antaranya Penampang, Beaufort, Kudat, Keningau dan Tenom. Pengarah APM Sabah, Kolonel Syarudin Mat Zain berkata, seramai 2,878 anggota kini siap siaga di lapangan dalam tempoh 48 jam seluruh Sabah. Ini termasuk penugasan pemantauan di 302 pusat penempatan sementara PPS sepanjang ramalan monsun timur laut sehingga Mac 2022. Kita telah menggerakkan juga latihan dan juga penubuhan Civil Defence Emergency Response Team ataupun singkatannya adalah CDET. CDET ini adalah satu tim yang ditubuhkan di kawasan yang berisiko tinggi dan seperti yang kita telah tubuhkan baru ini di kawasan Penampang. Sebanyak 62 aset darat dan 111 aset air APM juga siap siaga digunakan untuk operasi penyelamatan sekiranya berlaku bencana. Beliau turut yakin pelbagai agensi lain khasnya Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri serta Badan Bukan Kerajaan NGO turut melaksanakan persediaan yang sama. Sepanjang tempoh air pasang besar 4 hingga 7 Disember, APM merekodkan laporan kes rumah rosak dan jambatan runtuh di Kampung Lobong, Pulau Gaya serta Kampung Tinusa 2 dan Sim-Sim di Sandakan.